Jurulatih Selangor Mehmet Drakovic terpaksa melupakan khidmat pemain tengahnya K. Gurusami sehingga hujung musim ini apabila disahkan mengalami kecederaan. Menurut Drakovic, perkembangan terbaru itu sedikit sebanyak memberi kesan dalam perancangan pasukannya dan ketiadaan Gurusami memaksa pengendali itu memikirkan pengganti yang berkaliber mengisi kekosongan yang ditinggalkan bekas pemain Harimau Muda A itu sehingga hujung musim ini. Tambahnya, Gurusami merupakan tonggak penting Selangor musim ini dan kecederaan ACL itu pastinya sukar bagi seorang pemain untuk mengharungi tempoh rehat yang panjang itu. I feel very sorry for him because this is his second time, you know. Just when he was coming back, he was playing very good football. I think he should have been playing absolutely for Malaysia if he keeps on playing the way he has. But unfortunately, the injury, the ACL, and he's out for the whole year. So a very big sort of upset for us and for him and his family. Sementara itu, pemain tengah Selangor, K. Gurusami mengesahkan kecederaan ACL yang menimpanya ketika perlawanan menentang PKNS dan ia kecederaan ACL kedua dialaminya selepas 2012. Bagi pemain berusia 24 tahun itu, dia tetap reda dengan kecederaan yang dialaminya dan pengalaman 2 tahun lalu akan digunakan bagi melalui proses pemulihan. Saya rasa kecewa juga sebab diri sendiri, sebab tengah-tengah ini tim tengah form, saya pun jadi kecederaan. Sebab sebelum ni pun saya pernah kena, sebab sekarang ni saya kena mencet kuat lah. Kena buat recovery yang baik lah.